Baiklah terima kasih banyak-banyak kepada rakan uh, penyampai di Mat Malaysia. Sekarang di studio Selamat Pagi Malaysia, saya nak kongsikan kepada anda semua berkenaan dengan satu topik yang cukup menarik berkaitan dengan hati bukan hati kau keras Roy bukan eh ini adalah berkaitan dengan ancaman hati berlemak epidemik senyap ha, jadi hari ini saya bersama dengan dua orang tetamu pertama saya ada Dr. Haji Zubaidi Haji Ahmad pengamal perubatan am dan juga merupakan ikon afiat dan juga saya bersama dengan Puan Wan Zulaikha binti Wan Hanafi Ketua Bahagian Pemasaran Kempen Olive House Selamat datang, selamat pagi Malaysia okay. Menarik topik pada hari ini ha, Hati kau keras Roy <laughs> ha, Itu ya. yang biasa kita dengar Uh, ini berkaitan dengan hati betul lah. Itu ha, bukan hati. Itu hati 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 cinta <tuk> tu lain. Eh. Kita mulakan dahulu dengan uh, doktor. Uh, jadi menarik topik pada hari ini. Apa yang kita nak kongsikan atau apa doktor nak kongsikan berkenaan dengan hati berlemak ini hmm, doktor? Tak? Ya terima kasih. Hmm. Uh, pertama sekali saya nak kadang-kadang menjelaskan tentang hati dan juga jantunglah. Hmm. Uh, sebab sebab kadang-kadang kita confuse kan bila kita sebut hat, hmm. kita sebut liver kan? Dia kadang-kadang dia ber ah uh, tu kita terkeliru. Hmm. Jadi jantung ni sebenarnya di sebelah kiri kita lah. Sebelah kiri kita, tugas dia adalah untuk mengempam darah ke seluruh tubuh. Sementara hati pula eh di sebelah kanan kita yang mana dia bertugas untuk metabolism uh, badan kita, hmm. penyimpanan makanan dan sebagainya. Jadi dua benda yang berbeza lah. Uh, jadi sebab tu uh, hati ni uh, sesuatu yang orang cakap tu sangat penting dalam tubuh kita. Hmm. Jika kita tidak menjaganya, mungkin di satu masa nanti metabolisme kita akan uh, terganggu dan akan menyebabkan kita akan mengalami masalah yang lebih besar. Hmm. Selalunya apabila kita sebut sebagai hati berlemak ni dia ada dua lah eh ada dua yang kita punca dia yang yang kita sebut sebagai alcoholic liver disease dan hmm. yang ni selalunya zaman dulu ataupun -apa di negara-negara Eropah yang selalunya minum araklah minum alkohol yang mana dia menyebabkan kerosakan pada hati tetapi ada satu lagi yang mana yang kita sebut sebagai non alcoholic liver disease yang mana walaupun orang tu tak minum tetapi dia menyebabkan kerosakan kepada hmm. fungsi hatinya hmm. jadi ini yang kadang-kadang kita agak orang cakap tu bimbang sebab walaupun orang kita sekarang mungkin dia dah ada kesedaran dah tak meminum alkohol lagi tetapi pada yang sama pemakanan yang mereka makan ni menyebabkan masalah yang kita sebut sebagai non alcoholic liver disease hmm. jadi Biasanya lah, biasanya apabila kita makan, dia terdapat penyimpanan makanan-makanan kita di dalam hati, dalam bentuk lemak. Hmm. Tetapi apabila dia melebih daripada 5%, dia akan menyebabkan, yang inilah kita akan lihat nanti, peningkatan enzim-enzim hati yang akan hmm. selepas mungkin 5, 10, 15 tahun ini, dia akan menunjukkan atau menyebabkan kerosakan yang lebih besar. Hmm. Puan pula selaku uh, individu yang selalu membuat perhatian hmm. berkenaan dengan uh, hati berlemak ini, apa yang Puan boleh kongsikan. Okey. Kalau uh, kita bercakap berkaitan dengan uh, penyakit kronik itu sendirilah, kita dah lihat banyak akhbar uh, tempatan lah, hmm. melaporkan semakin hari semakin meningkat uh, kadar peningkatan penyakit kronik dalam kelangan uh, rakyat Malaysia. Jadi kalau kita melihat kepada penyakit hati berlemak itu sendiri, menurut uh, tinjauan tak silap saya tinjauan kesihatan dan mobiliti kebangsaan 2023. 6.7 juta rakyat Malaysia kini Uh, telah mempunyai penyakit hati berlemak. Jadi dia satu keadaan yang sangat merunsingkan uh, yang mana kalau kita boleh lihat kembali ke uh, carta yang sebentar tadi ada dipaparkan di skrin di mana uh, penyakit ini kebanyakannya dia banyak cenderung terjadi dalam kalangan uh, golongan lelaki. Uh, tetapi kalau kita melihat kembali uh, kepada uh, lingkungan umur penyakit yang terjadi uh, untuk penyakit hati berlemak dalam kalangan rakyat Malaysia dia hampir menyamai bagi setiap lingkungan umur yang mana individu yang umur seawal 18 tahun juga telah didiagnos mempunyai hati berlemak hmm. jadi dia kembali balik kepada isu utama iaitu lemak yang berlebi berlebihan itu berkumpul Uh, di dalam, uh, di bahagian hati jadi mungkin nanti Dr. Zubairi dia akan terangkan dengan lebih detail lagi lah berkaitan dengan macam mana uh, hati berlemak ini boleh berlaku hmm. hmm. Dr. sebelum kita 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 melihat kepada apakah rawatan dan juga uh, cara penyelesaiannya hmm. apakah komplikasi dan juga kesan, adakah keadaan ini hmm. perlu kita bimbang hmm. sebab uh, dalam banyak jangkaan kita ya, kita akan melihat dalam masa 10-15 tahun nanti atau uh, apa pesakit-pesakit yang dah mengalami masalah komplikasi daripada fatty liver ni ataupun uh, hati berlemak ni akan meningkat sebab sekarang ni peningkatan ni di peringkat yang kita sebut tak nampak lagi. Sebab tu ramai yang tak mengetahui. Mereka datang berjumpa doktor membuat pemeriksaan setiap tahun bagi untuk memeriksa kesihatan mereka dan mereka mendapati bahawa dalam parameter yang kita sebut sebagai fungsi fungsi hati ni atau liver function test ni terdapat peningkatan enzim enzim hati yang ini yang perlu kita risaukan. Tetapi orang mana pun, jangan risau sebab dia reversible. Dia boleh diperbaiki. Cuma keadaan apabila dia dah semakin meninggi dan akhirnya yang kita sebut sebagai steto hepatitis lah ni. yang ini maksudnya keradangan tu dah semakin mem, mem semakin berteruk lah. Semakin teruk, meribak, Kemudian dia akan pergi kepada satu keadaan lagi yang kita sebut sebagai sirosis. Hmm. Yang sirosis ini dalam keadaan yang orang cakap itu 50-50. Kadang-kadang bernasib baik dia boleh reverse. Kadang-kadang tak nasib baik dia akan pergi ke satu tahap yang mana yang kita sebut sebagai fibrosis. Dan fibrosis ini kalau dibiarkan dan di akhirnya dalam umur 50 tahun, 55 tahun, 65 tahun dia akan berubah menjadi kanser hati pula ni. sebab tu ramai yang tak tahu sebenarnya. Sebab tu kita minta orang, -orang muda ni ...terutama dah berusia 35 tahun cuba lihat kepada parameter pemisahan darah yang kita sebut sebagai liver function test ataupun ujian fungsi hati bagi melihat tengok dia punya parameter enzim hati dia. kalau katakan dia meningkat kena berhati-hati. Kalau katakan dia dah pergi satu kataan... yang macam cakap tu dah berapa lama kita bimbang dah masuk ke dalam kategori yang kita sebut sebagai fibrosis. Ah yang fibrosis ini hanya dapat didiagnos melalui ultrasound. Ya. Hmm. Jadi orang kata mencegah lebih baik daripada mengubati. Apa cara untuk kita mencegah daripada situasi ini terus berlaku? Jadi dalam dalam keadaan ini sebenarnya kita lihat apa punca dia kan. macam saya cakap tadi kalau alcoholic liver disease itu disebabkan oleh kita minum arak tetapi non alcoholic liver disease ini dikatakan apabila kita berpunca daripada pemakanan kita. Terutamanya yang kita sebut sebagai refined karbohidrat ataupun karbohidrat yang ringkas. ada tak kompleks. Kita sekarang ni makan banyak benda yang orang cakap tu tinggi kandungan gula dia. Ha, dan juga kita makan makanan yang kita sebut sebagai tinggi dia punya lemak trans dan juga saturated. Ha, jadi benda perkara ini apabila kita dapat kawal. Sebab contoh eh, kita kita mengurangkan terutamanya gulalah senang hmm. cakap eh benda-benda yang manis ni adalah sebagian daripada refined carbohydrate yang mana dia akan menyebabkan aa, penyimpanan aa, storage kita punya tenaga ni ke dalam lemak dan dia akan meningkatkan dia akan turn itu dia akan berubah kepada lemak dan menyebabkan masalah ni. Jadi selain daripada itu, saya juga mencadangkan bagi mereka yang sudah ada masalah ini, kita boleh uh, melakukan aktiviti fizikal. ...kita banyak bergerak, kita banyak orang cakap tu hmm. ...melakukan, uh, bolehlah, boleh jogging dan sebagainya. Hmm, dan yang terakhir, kena kawal stres dan juga jaga tidur kita. Hmm. Dan pasti hmm. di Olive House, banyak produk-produk yang mampu untuk... ...orang kata melengkapkan apa yang doktor cakap tadi. Hmm. Puan, apa yang Puan nak kongsikan tentang produk-produk... ...dan bagaimana penonton boleh dapatkan produk-produk Olive House ini? Okey, kalau ikutkan uh, untuk uh, slot ini, uh, kita mencadangkan... Uh, minyak zaitun olive plus 30x dan juga tuku trinol softgel iaitu salah satu produk yang kita baru launch lah daripada Olive House. So kalau ikutkan kombinasi kedua dua kedua-dua produk ini dia meningkatkan kadar penyerapan bagi nutrisi yang terkandung di dalam produk produk ini. Jadi kalau ikutkan yang ini memang kami ada banyak promosi yang dijalankan sama ada melalui ejen-ejen yang berhampiran dan juga secara atas talian di kita punya e-commerce platform Form iaitu www.olivehousemall.com. Jadi tetapi kami di sini kami ingin membuat pemberitahuanlah buat semua uh, Uh, buat semua penonton. penonton selamat pagi malaysia dan juga semua rakyat malaysia di luar sana uh, sedang berlangsung promosi beli dan menang bonanza yang Olive House bawakan uh, kepada anda sehingga 15 Januari 2025 tahun hadapan jadi cara dia mudah saja dengan hanya membuat uh, pembelian mana-mana uh, uh, produk Olive House serendah RM129 saja dan anda berpeluang memenangi pelbagai hadiah menarik yang menanti anda dan kalau kita ikutkan kita tawarkan uh, hadiah pada kali ini adalah trip pelancongan ke luar negara. Uh, ha Rizal mungkin boleh ya uh, membuat pembelian Itulah. dan mungkin a uh, antara orang yang bertuah untuk boleh ke ke uh, uh, trip pelancongan ke luar negara. Saya saya boleh mencuba sebab uh. umur saya pun dah makin meningkat. Kena hidup secara perlu. sihat, doktor. Perlu, perlu. <laughs> <laughs> Tetapi kalau buat perempuan yeah? yang di, di luar sana, yeah? yang ingin um, mendapatkan uh, produk-produk Olifox, bolehlah uh, hubungi ejen rasmi Olifox yang berdekatan anda sekarang kerana mereka sentiasa menunggu anda. Kalau nak uh, nak membuat uh, pembelian secara atas talian, seperti yang saya uh, nyatakan sebentar tadi, boleh layari www.olivehousemall.com pelbagai promosi menarik nanti anda. Tetapi, jika memerlukan bantuan daripada kami punya pegawai khidmat pelanggan, mereka setiap menanti anda di talian 013-5157 atau 013-5200-157 157 Jadi, pelbagai promosi menarik menanti anda di samping promosi beli benang yeah. Bonanza. Terima kasih banyak-banyak Wan Wan, kali pertama live di Kaca TV eh. Betul. Eh. <laughs> terima kasih kepada puan Wan Zulaikha binti Wan Hanafi ketua bahagian pemasaran kempen Olive House dan juga terima kasih kepada Dr. Haji Zubaidi bin Haji Ahmad pengamal perubatan am ikon afiat. Kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini dalam berkongsi berkenaan dengan hati hmm. perlemak dan apakah yang produk-produk yang ditawarkan oleh Olive House untuk sama-sama kita meningkatkan kualiti dalam kehidupan kita. Terima kasih kepada kedua-duanya. Uh, selepas ini kita kita akan berlintas langsung bersama dengan rakan penyampai. Ini adalah berkaitan dengan hari Karnival Hari Penjaja dan juga Peniaga Kecil Peringkat Kebangsaan tahun 2024 ataupun HPPK 2024. Tetapi selepas ini kerana rakan saya Nur Zatul belum lagi bersedia, kita akan ke Melaka dahulu untuk kita uh, menonton uh, cerita pagi Melaka. Ini berkaitan dengan showcase Gegau Melaka FM bersama dengan rakan saya Amalina yang sudah pun bersedia dengan laporan. Amalina, saya serahkan kepada anda.